Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Bersama saya, Lia Amira Anorikos, Fokus Berita Malam. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah menzahirkan rasa sukacita dan syukur kerana dapat menyempurnakan impian mendekati rakyat Sarawak dan Sabah menerusi program kembara kenali Borneo yang berakhir pada Rabu. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Major General Datuk Zahari Mohamad Arifin berkata, Seri Paduka Baginda berdua amat terharu dan tersentuh dengan semangat dan kasih sayang rakyat yang dizahirkan sepanjang pengembaraan tanpa mengira penat lelah serta keadaan cuaca. Menurutnya, segala pengalaman menyaksikan manifestasi kasih rakyat, semangat perpaduan, kepelbagaian budaya serta etnik dan keindahan landscape semula jadi di kedua-dua negeri terpahat di hati Sri Paduka Baginda berdua dan sekeluarga sebagai kenangan manis yang tidak akan dapat dilupakan. Jelas beliau, Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah turut menzahirkan setinggi-tinggi perhargaan kepada Kerajaan Pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof dan Kerajaan Negeri Sarawak serta Sabah atas segala bantuan dalam menjayakan program itu. Menurut kenyataan media dari Istana Negara pada Rabu, Datuk Zahari berkata, Seri Paduka Baginda berdua mendoakan semoga rakyat Sabah dan Sarawak dilindungi serta dipelihara oleh Allah SWT dan agar negeri Sabah dan Sarawak kekal makmur, maju jaya dengan rakyatnya juga kekal hidup dengan semangat perpaduan, aman dan sentosa. Seri Paduka Baginda berdua katanya turut menzahirkan rasa sukacita kerana program kembara kenali Borneo juga memberi peluang untuk Baginda berdua mengeratkan lagi silaturahim antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak dan juga merealisasikan semangat raja dan rakyat berpisah tiada. Bersempena dengan sambutan Hari Malaysia yang akan diraikan pada 16 September 2023 depan, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong turut mengambil kesempatan ini menyeru seluruh rakyat menghayati dan menjiwai prinsip rukun negara yang merupakan asas kepada perpaduan nasional dan pembentukan identiti bangsa Malaysia. Titah Paduka Baginda ini adalah kerana setiap 5 teras prinsip rukun negara adalah formula bagaimana rakyat yang berbilang kaum, agama, budaya dan bahasa boleh mengatasi segala perbezaan dan kepelbagaian serta hidup secara rukun dan damai. Untuk rekod, program kembara kenali Borneo telah bermula pada 3 September di Tawau, Sabah dan melabuhkan tirai di Teluk Melano, Sarawak pada 13 September melibatkan perjalanan sejauh 2,154 km menelusuri lebuh raya Pen Borneo yang menghubungkan Sabah, Sarawak serta Brunei. Berita seterusnya, pelbagai acara sedang giat diatur bagi memeriahkan sambutan Hari Malaysia Peringkat Kebangsaan 2023 di Stadium Perpaduan Petrajaya pada Sabtu ini. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Julaihina Rawi selaku menteri bertanggungjawab bagi sambutan perayaan Hari Malaysia 2023 berkata, pelbagai persiapan telah dilakukan bagi memastikan semua perancangan berjalan lancar termasuk persiapan logistik, keselamatan serta elemen budaya dan hiburan yang akan memeriahkan sambutan itu kelak. Sambutan perayaan itu dijadual bermula dengan acara persembahan pada 16 September 2023 jam 7 malam dan acara rasmi bermula pada jam 8.30 malam dengan ketibaan pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar yang akan merasmikan majlis berkenaan. Antara tetamu kehormat yang dijangka hadir ialah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim serta isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Upeng serta isteri Puan Seri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang dan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jin Nur serta isteri Datin Seri Julia Salak. Persembahan khas pada malam 16 September itu nanti adalah musical Segulai Sejalai, persembahan Melestari Madani, persembahan medley artis terkenal Warisan oleh Bob Yusof, gemilang oleh Aina Abdul dan persembahan Tekad Perpaduan Penuhi Harapan oleh Aina Abdul dan Bob Yusof. Turut dijangka hadir pada malam 16 September itu kelak ialah timbalan-timbalan Perdana Menteri Datuk Petinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan Datuk Seri Fadilah Yusof, Menteri Komunikasi dan Digital Ahmad Fahmi Muhammad Fazil, Ahli Jemaah Menteri Persekutuan Negeri Sarawak dan Negeri Sabah, Ketua Setiausaha Negara, Ketua-Ketua Perkhidmatan, Ahli-Ahli Yang Berhormat dan Pegawai-Pegawai Kanan Kerajaan Persekutuan serta Negeri.
keperkembangan di Sarike. Timbalan Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim merangkap Ahli Parlimen Sarike, Dato' Sri Huang Tiong Si, telah meluangkan masa melawat pesakit Sia Siungi untuk memahami keadaannya dan memikirkan rawatan susulan. Hasil daripada lawatan tersebut, beliau telah menyumbangkan katil pesakit kepada Sia Siungi dan berharap ahli keluarga dapat menjaga beliau dengan lebih rapi dengan adanya kemudahan tersebut. Setelah mendengar luahan suami pesakit Datuk Sri Huang yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Repok memberi jaminan bahawa pasukan pusat khidmat akan memberi lebih perhatian kepada keperluan keluarga mereka dan memberikan bantuan dalam mendapatkan rawatan perubatan pada masa hadapan. Dalam pada itu, beliau juga akan membantu pesakit untuk memohon bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan harapan dapat membantu meringankan beban mereka. Beliau turut berpesan kepada anak-anak pesakit supaya menjaga ibu bapa mereka dan mencuba sedaya upaya membantu ibu bapa mereka dalam masa sama tidak mengabaikan pelajaran mereka. Di Miri pula, Kerajaan Sarawak melalui Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR terus berusaha untuk membantu agama-agama lain yang ada di negeri ini. Menurut Adun Pujut merangkap Datuk Bandaraya Miri Adam Yi Siu Sang, terbaru UNIFOR telah memberi sumbangan sebanyak RM150,000 kepada Gereja Seventh-day Adventist Miri. Bercakap semasa majlis penyerahan peruntukan UNIFOR di Miri pada Rabu, beliau berkata Sarawak sebuah negeri yang unik. Kerajaan GPS sentiasa membantu agama-agama lain selain daripada agama Islam. Difahamkan sumbangan buat gereja tersebut adalah untuk projek mengubah suai gereja dengan nama projek mengubah suai gereja SDA Krokop Miri. Gereja yang mempunyai lebih 150 orang penganut ini turut menganjurkan kelas bahasa Inggeris dan bahasa Iban. Manakala di Daro, ibu bapa dinasihatkan untuk memberi kesedaran mengenai bahaya penyalahgunaan dadah kepada anak-anak mereka bermula dari rumah lagi. Adun Daro Safi'i Ahmad berkata ibu bapa harus memberi perhatian yang sewajarnya kepada anak-anak supaya tidak terlibat dalam masalah sosial yang tidak sihat. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Majlis Penangguhan Seminar Pembangunan Keluarga, Kesedaran Penyalahgunaan Dadah dan Substance tahun 2023 pada Rabu. Menurutnya lagi, seminar ini dilaksana bagi memberi kesedaran kepada masyarakat untuk membangunkan keluarga yang harmoni dan bebas daripada dadah. Terdahulu, Safi'i berkesempatan mempengerusikan mesyuarat bagi memperincikan konsep, skop dan reka bentuk pembinaan Pasar Tani Daro yang merupakan salah satu projek yang dilulus oleh Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di bawah projek rakyat semasa lawatan beliau ke Daro pada tahun lepas. Katanya ini adalah salah satu usaha untuk melaksanakan satu kawasan tetap untuk para peniaga pasar tani kawasan itu serta memberi keselesaan kepada mereka untuk berniaga. Paparan selanjutnya, segulai sejalai yang merupakan cogan kata daripada frasa bahasa Iban bermaksud berjalan seiringan dijadikan sebagai lagu tema sempena sambutan Hari Malaysia 2023. Menurut komposer lagu tersebut, Gabriel Fairuz Lewis, cogan kata perpaduan untuk seluruh negara yang dipilih oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim semasa sambutan Hari Gawai Peringkat Negeri Sarawak 2023 itu turut menjadi pilihan lagu tema sambutan Hari Malaysia Peringkat Kebangsaan pada tahun ini. Kita Pak Sarawak tu sudah lama ngembuan dengan tagline segulai sejalai mantai ke penyerakup rakyat menua Sarawak nak ngira bangsa kita ngembuan pengelikun. Beliau berkata demikian ketika dihubungi UKAS pada Rabu. Lebih menarik, penyanyi tempatan Iban dari Sarawak yang mula menceburi industri muzik pada 2011 itu pernah dipilih Kerajaan Sarawak untuk mencipta lagu Terukir Abadi yang dinyanyikan oleh penyanyi Bob Yusuf sempena dengan sambutan ulang tahun kelahiran Tuan Yang Terutama TYT yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud pada tahun 2020. Katanya beliau amat berbesar hati kerana diberi peluang sekali lagi oleh Kerajaan Sarawak untuk menjadi komposer dan juga penyanyi lagu tema sambutan Hari Malaysia 2023 segulai sejalai bersama dengan artis tempatan Mal Imran dan Valerie Tiam. Dalam pada itu, Gabriel turut mengambil kesempatan untuk mengucapkan Selamat Hari Malaysia 2023 kepada semua rakyat Malaysia dan berharap rakyat terus berprinsipkan konsep Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.
Perkongsian berikut pula, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak PKMS akan menganjurkan 3 program sempena perayaan 60 tahun kemerdekaan Sarawak antara 17 September hingga 21 Oktober tahun ini. Yang di-Pertua PKMS Dr. Wan Ali Tuanku Mahdi berkata, program pertama yang akan diadakan adalah Majlis Anugerah Pelajar Melayu Islam Cemerlang 2023 bertempat di Hotel Harbourview di Kuching pada 17 September. Menurutnya, Adun Satok Dato' Ibrahim Baki dijangka akan menyempurnakan majlis tersebut yang turut dihadiri oleh 250 tetamu jemputan terdiri daripada ketua-ketua masyarakat, para ibu bapa dan pelajar termasuk ahli-ahli PKMS. Seramai 79 pelajar Melayu Islam yang cemerlang akan menerima anugerah pada tahun ini. 27 pelajar Sijil Pelajaran Malaysia SPM, 42 pelajar Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM dan seorang pelajar Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM. Selain daripada itu, anugerah juga akan diberi kepada 10 orang anak ahli PKMS yang berjaya mendapat tempat untuk mengikuti ijazah pertama di IPT tempatan dan seberang laut. Katanya dalam sidang media yang berlangsung di Dewan PKMS di Kuching pada Khamis. Menjelas mengenai program kedua pula, Dr. Wan Ali memberitahu selaras dengan sambutan Maulidur Rasul, PKMS akan mengadakan pertandingan marhaban peringkat negeri Sarawak di Raya Hotel and Convention Center Kuching selama 2 hari bermula 24 September. Juara akan menerima hadiah tunai sebanyak RM10,000, piala pusingan dan piala iringan. Tempat kedua mendapat RM7,000 berserta piala dan tempat ketiga mendapat RM5,000 serta piala. Dan setiap pasukan akan mendapat sagu hati RM1,000. Tambahnya lagi, majlis penutupan program berkenaan pada 25 September dijangka akan disempurnakan oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Openg. Sementara itu, tambahnya penganjuran kempen Derma Darah Mega 2023 turut memenuhi jadual PKMS pada tahun ini. Program ketiga ini diadakan bertujuan untuk mengutip 1,000 pint darah dari seluruh Sarawak. Sekian edisi malam bersama saya Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum akhiri buletin, kami tinggalkan anda dengan video Visi Premier 2030 Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 Hashtag Saluran Informasi Rakyat. Salam UKAS. Visi Premier 2030 Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang. Kerajaan Negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan Negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat 7 teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan 6 sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan
perkhidmatan. Disokong oleh 7 pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utility, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. VC Premier, Sarawak Maju 2030.